Terima kasih, Puan Pengacara Majelis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam bahagia, salam keluarga Malaysia, salam Sarawak Kusayan. Yang amat kita hormati, yang amat berhormat, Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zuhari bin Tun Abang Haji Openg, Premier Sarawak. Yang berhormat Datuk Amar Haji Awang Tengah Ali Hassan, Timbalan Premier Sarawak, Menteri Sumber Asli dan Pembangunan Bandar Dua, Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Pelaburan Sarawak. Yang berhormat Datuk Haji Lin Tarif Hassan, Timbalan Menteri Pembangunan Bandar, Ketapiran Tanah dan Alam Sekitar Sarawak, Rangkap Pengurusi Jawatankuasa Pelancaran Pemasyhuran Sarawak Delta sebagai Geopark pada hari ini. Yang berbahagia Datuk Haji Subair Zaidi bin Haji Mahdi, Setiausaha Tetap Kementerian Sumber Asli dan Pembangunan Bandar, Dev-Dev Kenamaan, Ketua-Ketua Jabatan, Ketua-Ketua Masyarakat, tuan-tuan dan puan-puan rakan media yang saya hormati sekalian. Alhamdulillah, setinggi-tinggi kesyukuran kita panjatkan kehadrat Ilahi kerana dengan limpah izin dan kurnianya dapat kita berhimpun di Kampung Budaya Sarawak atau Sarawak Cultural Village di Kuching ataupun di Santubong pada hari ini bersempena dengan Majlis Pemasyhuran Sarawak Delta sebagai Geopark Kebangsaan pada hari yang amat bersejarah pada hari ini. Pertamanya, saya bagi pihak Kerajaan Persekutuan ingin mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada Kerajaan Negeri Sarawak, terutamanya Yang Berhormat Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Haji Abang Abdul Rahman Zuhari bin Tun Abang Haji Openg, di atas jemputan kepada saya untuk sama-sama menghadiri dan memeriahkan Majlis Pemasyhuran Sarawak Delta Geopark sebagai Geopark Kebangsaan pada hari ini. Yang Berhormat Premier, tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, Sarawak Delta telah diiktiraf sebagai Geopark Kebangsaan yang baru, yang keenam, yang diluluskan oleh Jawatankuasa Geopark Kebangsaan pada 20 hari bulan 6 tahun 2022, yang merupakan Geopark Kebangsaan yang keenam yang insya-Allah akan dirasmikan oleh Premier Sarawak yang keenam juga. Geopark yang keenam diluluskan pada bulan 6 oleh Premier Sarawak yang keenam. Alhamdulillah. Sesungguhnya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Geopark Sarawak Delta ini mengiringi 5 lagi Geopark Kebangsaan yang telah diisytiharkan lebih awal daripada ini, iaitu Geopark Lembah Kinta dan Geopark Lenggong, kedua-duanya di negeri Perak, Geopark Jerai di negeri Kedah, Geopark Kinabalu di Sabah dan Geopark Labuan di wilayah Persekutuan Labuan. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan sekalian, penentuan sesebuah Geopark Kebangsaan adalah dibuat di bawah program pembangunan Geopark Kebangsaan yang diterajui oleh Kerajaan Persekutuan melalui Kementerian Tenaga dan Sumber Asli KETSAM. Dalam hal ini, saya bagi pihak Kerajaan Persekutuan amat optimis, amat optimis sekali bahawa Sarawak Delta Geopark atau ringkasnya SDGP mempunyai potensi yang amat besar untuk terus menjadi UNESCO Global Geopark dalam masa beberapa tahun lagi, insyaAllah. Kerana daripada penilaian dan pemerhatian kita, Sarawak Delta Geopark ini mempunyai banyak unsur-unsur ekologi, arkeologi, sejarah dan budaya dengan wawasan geopark adalah membangunkan ataupun menentukan pembangunan mapan berasaskan pemuliharaan dan utilisasi warisan alam khususnya warisan geologi dan juga lanskap. Yang berhormat Premier, Datuk-Datuk, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, adalah sebuah wilayah
umumnya di luar bandar, yang memiliki alam istimewa, perlu diurus secara bersama bagi memastikan sumber warisan unggul terpulihara, komuniti setempat disejahterakan dan peluang pembangunan ekonomi dapat ditingkatkan. Bagi merealisasikan gerak kerja pembangunan geopark di Malaysia, dua buah jawatan kuasa telah ditubuhkan di bawah Kementerian Tenaga dan Sumber Asli, iaitu jawatan kuasa geopark kebangsaan dan jawatan kuasa pelaksana geopark di Malaysia. Jawatan kuasa geopark kebangsaan berperanan untuk menyediakan dasar dan hala tuju pembangunan geopark negara serta mengenal pasti dan mengiktiraf sesebuah kawasan sebagai geopark kebangsaan. Manakala jawatan kuasa pelaksana geopark pula adalah selaras dengan syarat yang ditetapkan oleh UNESCO Global Geopark Network GGN pada tahun 2004, iaitu bagi membantu jawatan kuasa geopark kebangsaan dengan keahlian pakar-pakar bidang geologi, biologi, budaya, arkeologi dan juga alam sekitar khusus untuk mengenal pasti dan membantu kawasan-kawasan di seluruh Malaysia yang berpotensi untuk dibangunkan sebagai geopark kebangsaan. Program geopark ini merupakan satu program yang sangat sinonim dengan visi Kementerian Tenaga dan Sumber Asli yang berperanan sebagai peneraju kemampanan tadbir urus sumber asli untuk kesejahteraan negara. Kepentingan dalam mempromosikan sumber geotapak dan geopark di Malaysia dapat meningkatkan pertumbuhan sektor ekonomi, pelancongan negara selari dengan memaktubkan dasar strategi dan garis panduan untuk memastikan sesuatu kawasan geopark dapat dibangunkan secara mampan dan holistik serta mendapat pengiktirafan hingga ke peringkat global. Dalam masa beberapa tahun akan datang, insyaAllah diharapkan Sarawak Delta Geopark akan dapat mengecapi pencapaian yang lebih tinggi bagaimana yang saya sebutkan tadi, ke arah pengiktirafan sebagai UNESCO Global Geopark dan kokoh menjadi hub geopelancongan sekaligus meningkatkan ekonomi tempatan. Dan pengiktirafan Sarawak Delta Geopark sebagai geopark kebangsaan merupakan satu lagi pencapaian negara dalam usaha pemeliharaan kelestarian alam semula jadi dan pengurusan mampan kawasan berkepentingan kebangsaan yang memiliki nilai geotapak luar biasa ataupun geosite of extraordinary values seiring dengan agenda pembangunan nasional dan matlamat pembangunan mampan 2030 di bawah PBB. Jawatan kuasa geopark kebangsaan yang telah Yang Berhormat Premier, Tuan-tuan dan Puan-puan yang dihormati sekalian, Kementerian Tenaga dan Sumber Asli juga melalui Jabatan Mineral dan Geosains Malaysia JMG akan memberi, aku janji akan terus membantu Kerajaan Negeri Sarawak khususnya dari segi teknikal termasuk kajian saintifik tentang sumber geopark dan program kesedaran bersama masyarakat. Selain itu, untuk pembangunan pengurusan geopark, Kementerian juga turut mengarahkan agar plan pembangunan dan pengurusan geopark negara diwujudkan dan ianya telah dibentangkan dalam mesyuarat jawatan kuasa geopark kebangsaan pada bulan Jun yang lalu yang akan dikenali sebagai Plan Pembangunan Geopark Negara 2021-2030 dan Plan Pelaksanaan Geopark Negara. Yang Berhormat Premier, Yang Berhormat Tuan-tuan dan Puan-puan yang saya hormati sekalian, adalah menjadi harapan Kementerian ini dapat mewujudkan suatu kerjasama yang intim dan erat